Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, yang berusaha Dr. Dr. Khairul Nuzul Hassan, Ketua Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi IPG Campus Darul Aman. Uh, yang berusaha Dr. Muhammad Nizam Biakko, Peneras We For You. Yang saya hormati tetamu kita pada hari ini iaitu Dr. Hajah Amani binti Abdullah Mubarak, timbalan pengarah institut perguruan institut uh, pendidikan guru kampus darul aman barisan ahli jawatankuasa we for you seterusnya hadirin uh, yang saya kasihi sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera uh, salam kita bersantai pada malam ini uh, semoga semuanya uh, dapat berjalan dengan lancar bagi memberkati majlis kita pada malam ini majlis menjemput Ustaz Abisofian bin Abdul Rahman bagi memimpin bacaan doa. Silakan Ustaz. Terima kasih kepada Puan Junaidah hmm. selaku MC pada malam ini. Jadi Assalamualaikum dan selamat malam semua. Bagi memberkati majlis ilmu kita pada malam ini, kita mulakan dengan Mulfitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا هامد حمدا شاكر حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انشرنا شعور المحبة بيننا واربط قلوبنا بالكرامة. واحسن اخلاقنا بالنور والهداية. وثبت قلوبنا بكل رعاية. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم. واجعلنا من الساجدين وجهك الكريم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. وحففنا بالتقوى والاستقامة. وعائزنا من موجبات الندامة. واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولمن كان حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا تهان كمي كمي ممهن صفات إحسان يا أنكو ملكي يا الله. أجار دي كونيكا كبر كمي سجل نعمة يا الله. Ya Allah, lindungilah kami dari segala kemurkaan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, berkatilah majlis ilmu kami pada malam ini dengan penuh rahmat dan kasih sayang-Mu, Ya Allah. Pemudahkanlah kami dalam melaksanakan segala tugas-tugas kami, Ya Allah. Kami memohon keradaan-Mu, Ya Allah, agar segala usaha yang kami lakukan ini dirusti-Mu, Ya Allah. Allahumma ja'al an jam'ana hadha jam'an marhumah. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا سقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum jadi saya serahkan kembali kepada cikgu junaidah untuk meneruskan apa untuk meneruskan sesi yang seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz atas pimpinan bacaan doa itu tadi. Okey, seterusnya saya menjemput Dr. Khairul Nuzul Hassan, dari Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi IPG Kampus Darul Aman untuk memberi sepatah dua kata. Uh, Silakan, Dr. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih dengan cara kita malam ni, Cikgu Jun. Uh, terima kasih juga pada Ustaz Abi untuk bacaan doa. Uh, Alhamdulillah terima kasih kepada juga kepada penganjur we for you kerana menjemput saya untuk beri sepatah dua kata jadi saya nak ambil peluang ni uh, untuk ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada yang uh, kita raihkan pada malam ni iaitu Dr. Amali uh, Timbalah pengarah IPG Kampus Darul Aman Selaku penceramah untuk malam ini Siri ke-16 Uh, terima kasih kerana sudi untuk bersama-sama dengan program kita di bawah uh, JPPI juga ni dan saya ingat uh, Dr. Amani memang dah faham sangatlah dan sebab uh, untuk mengatakan semua Dr. Amani adalah orang kuat dalam JPPI ni uh, beliau bukan saja sebagai tim, uh, bertugas sebagai tim pengarah tapi dengan segala aktiviti pun uh, Dr. Amani selalu follow dan ikut perkembangan kita ni so uh, saya ambil peluang ni untuk kita sama-sama Uh, mendengar uh, share, apa, sharing ilmu daripada Dr. Amani dan terima kasih untuk yang peserta yang hadir pada malam ini semoga uh, kerja buat kita diberkati dan uh, kita sama-sama dapat ambil bermanfaat lah dan uh, dalam musim-musim ini juga saya ingin ambil peluang ni untuk berpesan untuk semua lah eh. saya dan juga uh, kita semua untuk lebih berhati-hati dengan keadaan covid yang semakin meningkat sekarang ni kan? uh, dan Uh, harap kawan-kawan semua selamat kita jaga kita dan untuk yang nak ambil menghadapi uh, temuduga bersiap sedia dengan sebaik mungkin dengan saya ingat dengan banyak siri yang telah kita buat ni saya ingat ialah semakin bersedia lah uh, ditambah lagi dengan apa ni ceramah kita pada malam ni oleh Dr. Amani seorang yang berpengalaman dalam uh, menguruskan temuduga ni so uh, harap kita dapat ambil manfaat lah untuk program kita ni uh, itu sahaja terima kasih Cikgu Jun So, saya serah balik. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Khairul Nuzul Hassan okay, atas capaian uh, permulaan kata Alvon tadi. Okey, uh, sebelum kita memulakan, okay, eloklah kiranya kita berkenalan dahulu secara ringkas dengan penceramah kita pada malam ini. Okey, saya pun uh, baru sahaja berkenalan petang tadi, Dr. Cepatlah kita berbual sekejap. Okey, aa... Uh, Uh, Dr. Hajah Amani binti Abdullah Mubarak yang merupakan uh, sekarang uh, memegang jawatan timbalan pengarah di Institut Pendidikan Guru Kampus Darul Aman. Okay. Ijazah, pertama, ijazah pertama beliau adalah dalam bidang sains iaitu bidang fizik. Okay. PhD juga dalam bidang sains. Uh, beliau menggunakan full, uh, fully kuantitatif. Okay. Kajian tentang teams di Malaysia uh, pada tahun 2011. Okay. Uh, sumbangan beliau juga Uh, sudah lebih 30 tahun berkhidmat dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, sangat berpengalaman luas. Okey, uh, selain daripada itu, beliau juga berpengalaman dan berkemahiran dalam computational komput thinking, training dan STEM, Ketua Pasukan Facilitator dan Tim Pembinaan Modul IPGM. Okey, uh, Doktor. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, uh, Cikgu Cik Gujun. Ya, saya. Tempat tadi kita berbual Okay, saya, kami berbesar hati uh, kerana doktor sama-sama dengan rakan-rakan uh, lain untuk sesi perkongsian doktor pada malam ini. Okay, saya tahu semua pun dah tak sabar nak dengar. Okay, saya serahkan ke, uh, kepada doktor untuk uh, sesi seterusnya. Silakan doktor. Ya, terima kasih Cik Gujun. Alright uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang berusaha uh, ketua jabatan jabatan uh, penyelidikan dan inovasi TS Dr Khairunuzul ya uh, saya tak boleh buka saya punya video mungkin memang macam nika okey admin uh, alright uh, tidak lupa juga untuk Dr Muhammad Nizam ya Dr Nizam uh, barisan 4 you eh uh, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini salam sejahtera assalamualaikum uh, selamat petang ya ataupun dalam bahasa inggerisnya good evening lah ya okey saya sebenarnya lebih sukalah bawa uh, kita sebenarnya nak nak berkongsi sahaja saya mungkin boleh bagi tips sikit ya tentang uh, temuduga temu duga temu duga ini mungkin kita lebih uh, cenderung kepada macam mana tuan-tuan dan puan-puan nak menghadapi Uh, temu duga HLP lah ya kalau saya fahamkan eh, Tapi saya menyediakan slide ataupun bahan ini lebih kepada general ya Mungkin ada tuan-tuan dan perempuan yang nak memohon jawatan yang tertentu dan sebagainya Sebab IPJM juga saya bagi sikitlah lah iklan ya <tif> Iklan tentang IPJM ni, IPJM sekarang telah membuka satu iklan untuk apa uh, nama jurulatih ku curriculum ya jadi tuan-tuan dan puan bolehlah dapatkan info itu mungkin daripada Uh, laman sesawang dan sebagainya memang telah pun mula diiklankan. Ya. Jadi mungkinlah uh, kita punya sharing session malam ini uh, akan membantu kita lah untuk mengetahui kenapa sebenarnya ya, kita uh, temuduga itu diadakan. Ya. Jadi mungkin saya sharelah slide-slide saya ini uh, kita buat saya saya sediakan secara ringkas saja dan mungkin tuan-tuan dan puan apa nama kalau ada soalan boleh je lah tanya ya. Cikgu Jun nampak clear tak Cikgu Jun? Nak nak slide show ke atau macam mana? Ah okey nampak dah tu. Okay, nah, sebab saya ingat saya nak nak lah sikit-sikit dia punya note saya tulis kat bawah tu. Okey, uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada soalan boleh boleh saja interrupt ataupun angkat tangan je lah. Mungkin saya bila saya show ni saya tak nampak kan. Okey, uh, first thing bila Uh, temuduga tu bila disebut tentang uh, temuduga atau interview itu kita tengok definasi dia, ya. So definasi ni saya ambil daripada Dewan Bahasa lah secara online. Di disebut di situ ialah soal jawab antara majikan dengan orang yang memohon kerja. Jadi yang ni dia memang menjurus kepada situasi uh, antara interviewer dengan interviewee ni dalam konteks memohon pekerjaan, ya. Jadi Uh, temuduga temu ni secara ringkasnya kalau kita lihat dia adalah satu uh, orang kata apa lah ya dia satu perbualan yang dua hala sebenarnya ya satu per, uh, sesi perbualan yang berlangsung secara dua hala jadi sebab itu bila uh, temuduga temu duga ni dia boleh buat juga secara uh, dalam talian ya bila kita berhadapan dengan pandemik ini kita dah mula uh, melaksanakan secara dalam talian saya pernah juga mengikuti temu secara dalam talian ya yang dianjurkan oleh Razak School of Government ya. Yang tu semua buat secara dalam talian. IPGM juga mengendalikan uh, apa nama temu temuduga temu ini secara dalam talian. Kalau a uh, tuan-tuan dan puan-puan pekalah dengan pengambilan pelajar, memang kita buat begitulah untuk apa keadaan sekarang ni ya, untuk keadaan sekarang ini. Jadi uh, kalau kita lihat ya Uh, kenapa kita buat temuduga ini sebab uh, Di pihak yang nak menawarkan sesuatu itu Dia nak uh, memilih sebenarnya Calon-calon yang paling sesuai Yang fit dengan keperluan sesuatu organisasi Ataupun keperluan satu penawaran So dalam kes tontonan perempuan ni Mungkin apa nama eh uh, tontonan perempuan lebih terlebih dahulu melihatlah iklan ni kan kita tengok iklan ya jadi iklan nak mohon apa okey nak mohon uh, biasiswa ya contohnya nak mohon biasiswa jadi semasa sesi temuduga itulah uh, pihak penaja ya pihak uh, penajalah hadiah latihan ni mungkin dia nak mengenali siapa sebenarnya calon-calon itu kerana eh uh, bahagian penaja sekarang ini dia punya aim mereka ataupun KPI mereka adalah uh, memastikan bahawa calon-calon yang apabila di we uh, awarded nah kita granted the uh, hadiah latihan tu dia mesti selesai dalam tempoh yang telah ditetapkan contohnya mungkin dalam master dia beri tempoh 2 tahun PhD mungkin diberi tempoh 3 tahun. Jadi dia nak calon-calon tu uh, graduate on time, GOT, ya, yeah? yang dia nak nak apa GOT. Jadi kalau itulah menjadi KPI bahagian yang memberi penawaran, maka uh, sesi temuduga ini merupakan satu sesi di mana kita nak kena blooms, kita nak kena uh, menyerlahkanlah diri kita supaya kita mendapat tempatlah ya apa yang ditawarkan itu kita mendapat bahagian tersebut jadi dalam sesi itu interviewer nak mengenal pasti potensi keupayaan kemahiran dan pengetahuan asas dan mereka juga nak mencarilah ciri-ciri yang diperlukan oleh organisasi itu untuk dijadikan aset macam katakanlah dalam sesi untuk mencari, uh, mencari uh, pegawai co-curriculum di IPG misalnya ya. Jadi kita nak tengok calon ni sesuai tak uh, untuk jawatan sebagai uh, penama uh, jurulatih co-curriculum Sesuaikah dia dengan budaya kerja IPG sebagai contoh Ni contoh yang saya bagi jadi uh, sebahagian besar apabila kita shortlistedkan uh, anda untuk ditemu duga anda sebenarnya telah pun memenuhi uh, dokumen itu secara lengkap ya telah pun memenuhi syarat-syarat yang dikendaki lah, ya jadi uh, anda akan dipanggil untuk satu sesi temuduga ini. Jadi melalui sesi-sesi tersebutlah maka sifat-sifat personality, sikap tadi ni aa uh, interviewee itu boleh kenal pasti ya. Jadi aa uh, kita janganlah ambil mudah aa uh, dengan sesi temuduga ni sebab setengah-setengah orang dia macam tak berapa perform. Dia buat dokumen itu cantik tetapi articulation dia tu, bagaimana dia nak convince interviewer itu aa uh, dia tak dia uh, tidak memberi sepenuh perhatian ataupun kurang latihan ataupun sebagainya. Jadi mungkinlah insya-Allah malam ini uh, kita kita cubalah ya. Kita cuba sama-sama berkongsi. Saya pun adalah sikit-sikit sahaja pengalaman. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan pun lebih faham ya keadaan-keadaan uh, itu. Uh, jadi apa nama uh, Ini antara kenapa The why Soalan-soalan ya? kenapa anda ditemuduga Ini antaranya perkara-perkara yang Apa nama yang akan Ditanyalah ya akan ditanya Oleh ataupun uh, Yang diperlukan dalam sesuatu sesi itu Okay uh, Saya kongsikan di sini uh, Untuk mengenali siapa itu Dalam kita punya Panel punya Pengetahuan uh, untuk melihat sikap itu antara perkara-perkara yang di, nak dilihat itu adalah keyakinan kita ya keyakinan uh, daya tahan pendirian toleransi kesungguhan kita dan juga sasiah yang baik sebab melalui sesi tersebut perkara-perkara uh, ini akan muncul dia secara tak langsung uh, melalui uh, apa nama perbualan melalui Uh, body gestures ataupun body language benda ini akan timbul secara sendirinya ya jadi uh, macam daya tahan ni dia akan datang melalui soalan-soalan provokasi jadi bila soalan provokasi ni kita kena banyak bersabar kita kena ada kekuatan mental sebab kalau nak mem, uh, untuk buat komit eh diri kita dalam dalam contohnya kalau nak apply untuk HLP mungkin kita kena uh, membuat sikit homework ya kita nak pilih adakah hadiah latihan pelajaran de, uh, cuti bergaji penuh ataupun mungkin tak ada cuti bergaji penuh tapi you boleh sambung belajar jadi benda-benda itu kita kena pastikanlah sebenarnya kita kita nak nak pilih yang mana satu apa yang kita nak pilih ya kerana melalui uh, pemilihan kita itu interviewer dia akan uh, cuba mencungkil Ya, keyakinan kita untuk sambung ataupun sejauh mana kita punya pendirian kita dalam sesuatu perkara yang kita nak sampaikan ya, Itu antara benda-benda uh, yang akan akan uh, timbul lah ataupun sikap yang diberi perhatian penuh lah dalam uh, kita mohon sesuatu tawaran tersebut Jadi mungkin uh, selepas ini slide yang seterusnya saya akan perincikan lah ya Perkara-perkara yang berkaitan dengan uh, mengenali sikap ini Okey, ini antara perkara yang uh, penampilan ataupun personality, yeah, personality yang yang akan menyerlahkan keyakinan seseorang, ya yeah, terutamanya melalui first impression. First impression panel tersebut dia akan ya, yeah, macam mana uh, cara kita berpakaian, cara kita masuk ke dalam bilik uh, temuduga itu, cara kita membuat sapaan, ya yeah, dan sebagainya itu akan uh, menyebabkan panel itu mengenali kita ini sebenarnya orang yang macam mana. Adakah orang yang terburu-buru, orang yang mungkin kadang-kadang ya, cara penampilan kita ini ekstra berganza misalnya. Jadi janganlah pakai uh, stiletto ya. Uh, kasut tumit tinggi tu masuk ke interview ya, bila interview seolah-olah kita ini nak masuk ke dalam satu majlis majlis uh, apa nama keramaian ke satu majlis rasmi lain ya. Jadi tak sesuai dengan keadaan temuduga. Jadi kita buat diri kita profesional uh, sesuai dengan uh, apa yang kita nak mohon lah, ya. Jadi kalau berpakaian itu berpakaian dengan elok ya dengan dengan kemas dan warna-warna itu janganlah warna yang terlalu uh, apa nama orang kata Uh, terlampau striking sangat. Uh, striking sangat ni dia kadang-kadang dia menenggelamkan kita punya apa yang kita nak sampaikan dalam uh, bahagian part kemahiran dan pengetahuan kita itu. Yeah? Uh, dia overwhelming sangat. Maksud saya ni dia terlampau extravaganza lah di situ. Yeah? Jadi satu lagi uh, elakkan clumsiness. Yeah? Make sure cara kita pakai name tag betul jangan sampai sampai pakai name tag itu terbalik dan sebagainya ini antara apa nama contohlah cara berpakaian yang kita fikirkan sesuai ya kita fikirkan sesuai untuk satu sesi sesi temu duga itu jadi kalau lihat yang wanita itu mungkin berpakaian baju kurung ya ataupun kalau nak pakai blazer dan sebagainya juga sesuai tapi uh, kita kena lihatlah tata cara pemakaian yang betul, janganlah kita pula pakai baju batik dengan blazer Jadi dia tak kena, kalau ikut dengan blazer ni sepatutnya dia dengan blouse, dengan kain A-line dan sebagainya Walaupun kadang-kadang kita rasa eh remeh lah benda ni, tapi dia memberi uh, satu sumbangan ya kepada Diri kita satu contribution untuk mendapat markah yang tinggilah, yang maksudnya mendapat markahlah kepada penampilan itu. Untuk yang lelaki, uh, saya, saya berikan contoh yang macam ni lah, ya. Uh, janganlah pakai mungkin shirt yang berbelang-belang, misalnya shirt yang macam untuk casual, ya. Uh, jadi pastikan memakai kasut, ya, memakai apa nama stocking cukup lengkap, ya, dan ada juga setengah-setengah calon yang masuk ke bilik interview tu dia bawa banyak sangat beg, beg, beg bekai uh, dengan tumbler yang besar. Uh, jadi kita tak maulah macam tu. Macam <laughs> macam kita nak pergi sekolah tu lain ya. Nak pergi sekolah memanglah kita nak pergi sampai pukul 7 pagi sampai ke pukul 2 petang misalnya memanglah banyak yang kita bawa. Jadi uh, botol-botol air tu tak payah bawa masuk lah dalam bilik temu duga itu. Jadi masukkan, kalau katakanlah ya, satu lagi perkara yang kita perlu pastikan kalaulah tuan-tuan uh, dan perempuan dikendaki membuat satu presentation misalnya uh, pastikan bahawa uh, kita macam uh, menghubungi lah urus dia tersebut sama ada telah di disediakan uh, uh, laptop ataupun uh, semualah perkara-perkara begitu untuk kita buat presentation nanti cuma bawa sajalah kita punya uh, pendrive ya jadi kita nampak lebih lebih bersedia dan kita tak nampaklah terkocoh-kocoh ataupun nampak macam tak buat uh, apa orang kata tak presentable lah ya okey uh, saya punya pre uh, preparation apa nama perkongsian malam ini Uh, lebih kepada kita punya beberapa fasa lah fasa sebelum temuduga, semasa temuduga dan uh, selepas temuduga tapi saya bagi penekanan kepada semasa uh, sebelum dan juga semasa temuduga lah ya uh, jadi yeah, penampilan ini maksudnya you kena you kena prepare sebelum kita pergi temuduga lah baju-baju mana nak pakai dan sebagainya digosok ya, dengan Uh, dengan kemas ya. Okey satu lagi perkara yang penting yang yang orang boleh tahu semasa sesi temu duga itu uh, adalah melalui apakah tindakan kita apakah inisiatif yang kita dah buat untuk menunjukkan kita ini calon yang boleh graduate on time. Uh, those are the thing yang you kena bawa during the interview itu dan kerana benda ini akan akan menyebabkan panel kita boleh mengenalpasti pasti kita ini sejauh mana minat kita. Jadi kalaulah kita dah pun mula uh, orang kata membuat sikit research ya, tentang universiti yang kita nak sambung belajar itu mungkin ada dah sikit komunikasi antara kita dengan pihak uh, beberapa orang pensyarah belum jadi supervisor lagi lah ya beberapa orang pensyarah kita aa uh, boleh bawa juga masuk ke dalam aa uh, sesi sesi temuduga itu ya. Jadi contohnya mungkin kita dah buat sikit aa uh, apa orang kata homework ya tentang universiti yang menawarkan pengajian STEM. Contoh ya pengajian STEM ini. Mungkin ada di Universiti Putra. Uh, saya ni bercakap lebih kepada sign lah sebab saya bidang sains. Jadi aa uh, Risa-risa pasal universiti, risa pasal penajar dan sebagainya itu kita dah study Contohnya macam uh, dalam HLP dia akan ada bidang-bidang yang tertentu Yang dia tawarkan Contoh mungkin uh, apa nama bidang taranung contoh misalnya ya eh? Ataupun uh, disebut sebagai uh, bahasa Arab contohnya Jadi kita nak kenal pasti bahagian tajaan memberi Uh, beasiswa untuk bidang-bidang tertentu, apakah universiti yang memberi penawaran terhadap uh, pengajian yang kita nak sambung. Jadi research ni kita kena buatlah. Kita kena, kena pastikan. Dan saya dimaklumkan yang uh, iklan pada tahun ini diberi uh, penama dua-dua jenis pengajian doktore ini ya satu PhD yang fully research dan satu lagi EDD yang mana tuan-tuan dan puan-puan mungkin akan ada coursework ya berapa peratusnya coursework dan sedikit berapa peratusnya adalah disertasi mungkin uh, 90% uh, adalah coursework mungkin uh, dalam 50% dia punya dissertation jadi benda macam ni kita kena kaji siap universiti mana yang buat penawaran tentang EDD ni ada tak di Uh, UPM. Uh, kalau kita nak buat fully fully research, pasal STEM misalnya, universiti mana yang memberi penawaran? Uh, siapakah expert yang ada di universiti itu? Ya, yeah? uh, katakanlah mungkin ada beberapa orang dah baca uh, Doktor Osman Talib contohnya, ya, yeah? ataupun uh, Profesor Lilia, ya, yeah? uh, mungkin ada di UPM, mungkin ada di UKM, mungkin ada di UPSI dan sebagainya. Jadi orang-orang itu kita kita berkomunikasi lah, ya, insyaAllah uh, setakat yang saya cuba approach, mereka biasanya melalui email dan sebagainya kita hantar, mereka akan reply jadi reply daripada uh, penama orang yang uh, mempunyai uh, penama bidang, kepakaran dalam bidang-bidang itu, kita bawa lah dalam kita punya interview untuk menunjukkan apa dia inisiatif yang kita dah buat, ya, perancangan kita untuk uh, memastikan bahawa pengajian kita ini nanti akan selesai mengikut tempoh yang telah ditetapkanlah insya-Allah itu sebagai salah satu uh, inisiatif kita sebab nanti akan ada soalan-soalan yang berbentuk provokasi soalan-soalan yang berbentuk uh, situasi ya yeah, situational ataupun uh, dia buat sikit macam uh, hypothetical ada uh, untuk hipotesis macam mana untuk memastikan bahawa uh, cikgu boleh menghabiskan pengajian dalam bidang dalam bidang ini mengikut tempo yang ditetapkan contohnya contoh jadi kita dah ada dokumen itu untuk uh, kita tunjukkan kepada uh, panel temu duga tadi ya uh, jadi ini ini benda yang yang kita kena buat You have to really uh, do homework ya, yeah? universiti yang memberi penawaran Dan juga bahagian tajaan, apa yang dia bagi Sebab setiap tahun, kadang-kadang dia berubah-ubah ya yeah? Dia berubah-ubah, macam dulu uh, EDD dia tak keluarkan uh, iklan tersebut Dia tak keluar, dia hanya buat uh, untuk fully research ataupun PHD sahaja jadi tahun ni nampaknya dah dah ada ya perkara itu ada beberapa orang ex student saya ada juga menghubungi ya menghubungi bertanya kanlah tentang apakah kebaikan apabila kita buat EDD dengan PhD. Ha jadi benda-benda itu you have to really do your research nah kita kena sendiri buat research dan kita sendiri yang memilih. Kita tak boleh dipengaruhi oleh orang lain. Kerana perjalanan untuk menuntut ilmu ini kita sendiri yang tentukan. Uh, untuk apa kita nak belajar eh? Apa sebenarnya kita cari Adakah kita nak mendapat gelaran do Doktor itu Ataupun kita nak ilmu itu uh, Siapa pun tak boleh memberi jawapannya Kecuali diri sendirilah eh? what, what you really want Dan sama juga dengan mood yang diberikan Oleh HLP ini Sama ada You nak cuti puli cuti dengan gaji penuh Ataupun You mungkin uh, Tak mau cuti you nak bergaji penuh you tak mau cuti you nak nak bekerja ya ada juga ber, uh, staff saya yang berjumpa dengan saya dia dah diberikan uh, telah pun ya telah pun menjalani temu duga kemudian dia mendapat uh, cuti cuti bergaji penuh tapi apabila dia study balik uh, dia dia risau eh. dia risau dia tak sempat menyelesaikan dalam tempoh yang ditetapkan jadi dia datanglah bertemu bertanya kan Sebab kalau uh, candidature untuk yang uh, Tak dapat cuti penuh ini Dia bagi kalau tak salah saya 5 uh, tahun Kalau tak salah saya 5 tahun ya Universiti akan bagi candidature 7 tahun Jadi kalau lebih pada tu uh, Kita kena habislah Kalau lebih candidature pada tahun-tahun tertentu Habislah maknanya tak boleh sambung lagi Kalau yang tak tak cukup Sebelum sampai kandidatur itu kita masih boleh terus apa uh, orang kata appeal eh kepada uh, senat untuk sambung belajar ataupun dekan untuk meneruskan pengajian. Dan satu lagi perkara yang saya nak mungkin boleh berkongsi dengan tontonan perempuan ialah apabila kita implikasi eh implikasi apabila tidak dapat bergraduat uh, on time ya. Eh. Saya share ini benda ni saya rasa tak lah sebab benda ini semua calon-calon perlu tahu bahawa HLP atau bahagian tajaan mula me, uh, apa nama pasti kembali pelajar-pelajar uh, kalau boleh saya menggunakan istilah pelajar yang tidak dapat menyelesaikan pengajian mengikut masa atau graduate on time bahagian tajaan mula cari ya mereka mula cari dan meminta kita uh, membuat balik bayaran lah bayaran tu dia tertera dalam uh, perjanjian ya dalam perjanjian ada yang diminta untuk membayar balik RM40,000 ada yang lebih lah ada yang lebih mengikut uh, mod-mod pengajian yang kita ambil ya kalau dia ada setengah tu mahal sebab dia mendapat banyak elaun uh, seperti elaun buku dan elaun tesis dan banyak lagi lah jadi benda-benda ini kita kena study, kita kena study sebab bahagian tajaan ini kalau dia minta dikeluarkan surat mak maknanya Uh, kita akan ambil tindakan lah secara uh, uh, rasmi ya, Cara rasmi dan potongan gaji akan dibuat. Saya bukan nak menakut-nakutkan tuan-tuan dan perempuan cikgu-cikgu tetapi kita kena faham eh, ya. kita kena faham apa sebenarnya uh, kenapa kita perlu ya. Kenapa kita perlu untuk mendapatkan beasiswa tersebut? Soalan ini memang akan ditanyalah oleh panel uh, temuduga tersebut. Ya. Jadi kena-kena pasti uh, potensi tersebut Sama juga kalau kita nak uh, mohon sesuatu pekerjaan Kita kena juga buat ya, beberapa homework termasuklah Organisasi yang kita nak pilih untuk memohon uh, kerja itu Ataupun uh, jawatan dan sebagainya ya. Mungkin along the way, ya, tontonan perempuan yang ada dalam uh, my, Apa nama, eh uh, Google Meet juga satu hari mungkin akan dipilih untuk kenaikan pangkat misalnya ya. Untuk kenaikan pangkat dan kita dalam Kementerian Pendidikan Malaysia kita dah mula buat profiling ya. Jadi dalam profiling juga kita akan hantar dokumen-dokumen yang tertentu seperti yang dikendaki dan kita juga akan uh, melalui sesi temuduga lah untuk kenaikan pangkat ya. Those dose are the things lah yang yang tuan dan perempuan perlu apa orang kata buat sikit Kejar rumah lah ya yeah. so satu lagi benda melalui sesi temu duga juga kita, orang yang menemuduga kita ini boleh mengenal pasti potensi lah. ya yeah. boleh mengenal pasti potensi diri macam mana nak kenal pasti potensi diri jadi antaranya adalah melalui uh, beberapa tugasan yang diberikan dalam satu sesi dalam satu-satu sesi temuduga itu. Jadi macam mana kita nak tahu kadang-kadang kita boleh kita boleh uh, menggunakan orang kata logical thinking ataupun common sense ya mengikut masa-masa yang diberikan. Sebab bila kita dapat surat ya surat panggilan itu sangat penting. Tontonan pemumpang kena bagi perhatian terhadap surat panggilan. Kerana dalam surat panggilan itu tertera banyak butiran termasuk lokasi, termasuk uh, apa nama Tempat, apa nama masa ya termasuk preparation yang tuan-tuan dan puan-puan perlu laksanakan dan di situ mungkin dia bagi sikitlah okey 15 minit untuk buat presentation kertas cadangan contohnya ataupun kalau nak apply untuk temu duga masuk umum-umum pekerjaan di IPG mungkin kena buat micro teaching sikit ya itu contoh ya jadi masa-masa yang diberikan itu Uh, boleh memberi indikator ataupun petunjuk kepada kita sebenarnya berapa persen ya uh, pemberatan kepada markah-markah yang kita mungkin dapat. Jadi katakanlah uh, keseluruhan masa itu diberikan 15 15 uh, 15 minit untuk presentation, 15 minit untuk sesi uh, temuduga temu duga itu. Jadi kita boleh buatlah uh, maknanya 50% 50% yang kita kena Uh, memastikan jadi kita boleh memberikan yang terbaik ya. Jadi uh, saya di sini saya suka, sukalah mengambil sikit, saya ambil sikitlah ya apa nama macam mana kita nak dapat markah banyak untuk presentation dalam buat itu. Uh, dalam temuduga itu. Dalam sesi temuduga itu ya. Jadi masa buat presentation, masa buat presentation pastikan apa nama kita faham, kita menguasai, kita punya kertas cadangan itu ataupun proposal yang kita buat itu, kita betul-betul faham, ya, kita betul faham apa yang kita nak kaji, kenapa kita nak kaji, apa sampel-sampel yang kita nak buat, ya, yang tu sebab itu adalah scope kita. Jadi scope kita ni biasanya related kepada latar belakang uh, profesional kita lah, apa yang kita buat, ya. Jadi kita takkanlah pula pi buat uh, kalau kita mungkin guru pendidikan jasmani kita tak pula buat tentang language ya itu itu contohnya sebab dia tak related. Dan dalam presentation itu pastikan kita tak menggunakan perkataan-perkataan yang orang tak faham ataupun kita sendiri tak faham. Tapi mungkin bunyinya hebat jadi kita nak masukkan dalam itu tanpa memahami perkataan. Jadi pastikan kita hindari. Sebab along the way uh, interviewer ni akan tanya dan kita akan stuck. Bila kita stuck, uh, sayanglah. Ya. Maknanya kita dah, kita dah mungkin kita tak betul-betul bersedia. Uh, misalnya kalau ditanya tentang uh, PPPM, uh, daripada tahun berapa, uh, gelombang yang keberapa. Jadi kita tak apa-apa faham benda-benda itu. Itu menyebabkan kita dah, uh, apa orang kata, stuck. Eh? dan uh, stuck. Ada juga yang menggunakan perkataan-perkataan yang macam sekarang ni kan dengan pandemik lepas tu you pakai endemik Lepas tu mungkin you masuk perkataan virus-virus dan Bagai-bagainya varian dan sebagainya konon nak menjadikan Benda itu sangat saintifik tetapi silap ataupun salah Apa nama istilah-istilah yang dipakai itu tidak sesuai Dengan keadaan jadi menyebabkan kita terperangkap Kita sendiri terperangkap jadi kalau nak guna satu-satu Perkataan pastikan kita buat rujukan kita buat rujukan. Jangan bubuh bagi nak kata oh sedapnya, hebatnya tajuk ini contohnya ya. Okey, next thing adalah skop kajian. yang ni mungkin apa nama we for you dah memang banyak kali buat dah eh ya. sebab saya pun difahamkan kita pun dah buat preparation tentang proposal dan sebagainya. ini juga akan diberi apa nama kata perkara penting ya dalam dalam uh, kajian tersebut. Next one adalah keaslian kajian. Memang sukarlah kita nak dapat bahawa kajian kita ini uh, memang satu-satunya orang lain tak buat kajian kita buat. Memang mustahil lah. Kita mesti akan membuat satu kajian yang telah dilaksanakan oleh orang lain tetapi kita buat satu pelanjutan ataupun satu penambahan dalam kajian terdahulu. Untuk mungkin kita nak tambah variable ke mungkin kita nak tambah sesuatu konteks tertentu ah ha, jadi itu itu menunjukkan bahawa kajian kita ini ada keaslian dialah ya dan dalam dalam tugasan kita atau kertas cadangan itu sebab dia adalah kertas cadangan yang mungkin menjurus kepada PhD. Dia ikut level eh. Ya. mungkin uh, setakat masters dan sebagainya maka kita carilah teori-teori yang berkaitan dengan kajian kita. Janganlah uh, proposal kita itu loy. Buat kata orang kena loy. Tak ada apa-apa. Cayak. Uh, dia kena kena ada teori yang orang kata uh, mendasari apa yang kita nak kaji. Uh, dan kita kena faham sebab apa kita ambil teori ni. Kita kena boleh defend lah. Bukanlah sampai kata kita ni uh, dalam sesi temuduga tu nak jadi macam viva tak tapi sekurang-kurangnya kita dah faham kenapa kita kena perlu buat macam tu sebab kita nak meyakinkan panel temuduga itu kitalah calon yang terbaik jika dipilih kerana kita telah siap dengan perkara-perkara ini ya kita dah siap dengan perkara-perkara ini dan kita boleh insyaAllah graduate graduate on time ya okey satu lagi masa buat presentation tu jadi yang ni yang ni bila berlaku ini masa sewaktu temudugalah ya during the uh, apa nama interview session. Kita tahu macam mana nak mengendalikan PowerPoint presentation. Katalah kita pi buat a link, tiba-tiba link tu dah tak keluar, kita dah panik. <laughs> Bila kita dah panik, kita pun dah tak tahu apa nak cakap, kita akan a uh, stuck kat situ. Ha, jadi pastikan kita boleh hindarilah benda-benda ini. Kalau rasa tak mau buat link, kita kena tahu dia duduk uh, di slide mana dan sebagainya. Kalau nak buat link pastikan kita menguasai teknologi tersebut ya. Uh, next thing uh, kenapa dipilih yang ni soalan yang selalu ditanya tentang tentang prop bila kita buat presentation habis buat presentation panel akan tanya kenapa pilih yang ni? Kenapa pilih sekolah ni? Kenapa pilih uh, apa nama sampel ini misalnya? Ha, jadi kita kena ada lah kita ada kena ada justifikasi yang kita boleh menghubungkan dengan Uh, apa yang kita tengah buat sekarang ataupun profession kita sekarang ya yeah? the next one yang selalu ditanya juga adalah apakah impak kajian ini kepada bidang pendidikan nah, kalau kita sebab kita semua dalam saya yakin semua yang ada ini adalah guru-guru uh, ataupun pendidik jadi apa impaknya sebab kita tak boleh nak kata kajian yang kita buat ini boleh mengubah sepenuhnya sistem pendidikan ataupun semasa presentation kita buat ni kita telah memberi Kata-kata uh, negatif terhadap apa yang telah pun dibuat dalam sistem pendidikan di Malaysia Jadi hindarilah perkataan-perkataan uh, sedemikian Ataupun kenyataan-kenyataan yang sedemikian Contoh saya bagi contoh katakanlah uh, dia nak buat kajian sesuatu tentang uh, multimedia ya, Dalam penggunaan e-book for example lah bila dia nak buat satu e-book yang boleh digunakan Biasanya cikgu-cikgu suka sangat buat pasal modul ya, Modul pendidikan dan sebagainya nak introduce Dalam masa yang sama nak introduce kita punya proposal Kita duduk cakap benda yang tak cantik Tentang printed books for example Jadi kita kita jangan buat gitu. Hindari menggunakan perkataan-perkataan yang negatif Uh, untuk menaikkan apa yang kita nak buat. Sebab tak semestinya kita baru nak buat, orang lain dah buat. Ya, you kena faham. The panel right in front of you are actually people from subject matter expert. Ya, orang-orang yang yang mahir dalam bidang masing-masing. Dan biasanya diletakkan tiga orang lah mereka di situ ya. Mereka akan lihat kita punya sikap ya. Sebenarnya interview ni nak melihat kita punya sikap. Okey. Sekarang ni okey ya? Apa Cikgu Jun? Alright ke? Okey, okey Rata. <laughs> okey, okay, next thing dalam interview juga biasanya orang nak tahu. Interviewer nak tahu your general knowledge. Ha, apa? Sebab apa dia nak tahu pengetahuan am? Pengetahuan am ni sangat penting lah ya. Terutamanya benda yang related dengan kajian kita. Related dengan profession kita. Contohnya, kalau kan kita nak buat, uh, saya bagi contoh Kalau katakan you nak buat tentang pendidikan sains di Malaysia Apa isu sekarang? You nak, nak relate dengan uh, pandemik uh, COVID-19 ini Maka kita buatlah secara dalam talian Jadi, you kena bawa masuk juga isu yang you nak kaji Dengan apa you nak propose, apa yang kita nak cadangkan itu Dengan apa yang berlaku di Malaysia Dengan apa yang berlaku di luar negara dan cantiknya kita boleh masukkan sedikitlah contoh-contoh Apa yang berlaku daripada artikel-artikel yang kita baca ha, Jadi kita ceritalah balik Okey di luar negara pun sebenarnya uh, Apabila tidak datang ke sekolah Satu bulan pelajar-pelajar ataupun murid-murid sekolah Sebenarnya telah hilang beberapa peratus Daripada kemahiran-kemahiran yang patut dia dapat dalam bilik darjah Contohnya macam Sain uh, Kemahiran membuat pemahatian Uh, ya? Jadi benda-benda tu you kena support lah. Ya? Jadi sebab itulah kalau kita lihat uh, kementerian ataupun KPM nak pelajar-pelajar kita balik ya balik ke sekolah uh, terutamanya yang kelas peperiksaan ni lah ya, kerana ada beberapa persen daripada kemahiran-kemahiran tertentu dalam bilik darjah itu yang mungkin hilang ya apabila mereka tidak hadir ke sekolah ya, sekolah ini memang perlu ya Uh, kalau tidak lama dah kita kita teruskan tanpa tanpa sekolah ni ya. sekolah ini memang satu tempat yang sangat penting jadi itu antara contoh so you have to support lah ya you have to support uh, your statement dengan apa yang berlaku sebenarnya melalui uh, mungkin pembacaan-pembacaan daripada jurnal-jurnal yang telah berwasiat ataupun jurnal-jurnal yang memberikan apa nama yang yang orang kata referee jurnal lah uh, kalau kita nak ambil bacaan bacaan biasa tu pun boleh juga ya untuk sesi interview ni pun boleh tapi biarlah pembacaan kita mungkin daripada majalah-majalah yang yang apa nama yang diiktiraf contohnya ya. Jadi uh, begitu juga kalau uh, kita kita kena adalah macam saya sebut tadi berkaitan dengan uh, interview itu berkaitan dengan jawatan ya you kena ada juga sikit pengetahuan am um, ya tentang jawatan, uh, penajaan macam saya dah terangkan tadi. Dan kita kaitkan balik dengan uh, apakah yang kita boleh sumbang kepada organisasi itu uh, tentang potensi diri kita, ya, kepada pendidikan uh, itu antara perkara-perkara penting lah. Ya. Next thing adalah semasa dalam sesi itu juga, ya, panel ni, mereka akan tanya juga. Selain daripada bahasa uh, kebangsaan bahasa Melayu, boleh tak kita berbahasa dalam bahasa Inggeris? Dia akan tanya you. Yeah, dia akan tanya you uh, mungkin kalau saya tengok dalam dalam Google Meet ni uh, ada cikgu Samsung kan kata oh cikgu Samsung can you please introduce yourself uh, kalau nak introduce yourself agak-agaknya macam mana kita nak introduce uh, diri kita tu uh, ya yeah? jadi kalau dia tanya kan dalam bahasa Inggeris maka kita cubalah jawab dalam bahasa Inggeris contoh katakanlah dan tuan-tuan mungkin ada nak buat PhD dalam dalam bahasa Arab. Saya pasti dalam panel tu akan ada orang yang a uh, subject matter expert ya bahasa Arab. Dia akan tanya dalam bahasa Arab atau bahasa-bahasa lain. Jadi bila ditanya dalam bahasa tersebut, maka responlah dalam bahasa yang kita ditanya. Jadi komunikasi ini sangat penting kerana dia nak lihatlah eh ya, potensi diri kita uh, dalam bidang yang kita nak mohon. Sebab boleh berbahasa Inggeris ini adalah satu orang kata added value lah ya sebab sebab apa kita, uh, satu added value sebab sepanjang pengajian kita kita nak lah ya kalau boleh kita nak uh, artikel kita atau research kita ni sebahagian daripadanya ini untuk long way ya kita nak lah artikel kita ini boleh masuk uh, dalam mana-mana journal yang berwasi uh, Scopus Q1 ke Scopus Q2 ke Q3 ke Q4 ke at least ya. Jadi kita perlukan benda-benda tersebut ya Bukan kita nak uh, menidakkan bahasa kebangsaan juga Tak perlu ya nah, Tapi untuk kita pergi lebih jauh untuk, untuk ada potensi kehadapan dan sebagainya Maka bahasa kedua ataupun bahasa-bahasa lain ini Menjadi satu uh, added value ya Kepada seseorang calon itu ya Kepada seseorang calon Okay, next one adalah uh, yang ni saya skip lah. Ini benda yang benda yang seperti saya sebut tadi sebelum ya, sebelum apa yang kita perlu buat. Ya, misalnya folder-folder yang perlu tu susun siap-siap. Uh, Surat-surat ya dan sebagainya kita dah susun. Dokumen yang yang kita dah ada tu kita bawa saja. Dia sebenarnya dia dah dia dah check dah. Panel ni dah check dah your document before the interview day. Jadi kita bawa sahaja ya untuk tunjuk mungkin mungkin macam saya sebut tadi uh, persediaan untuk belajar tu mungkin kita tak masuk dalam uh, apa nama dokumen yang kita hantar kepada bahagian-bahagian uh, yang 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 nak membuat penawaran kepada kita tadi tu kan. Tetapi tetap uh, dokumen yang kita buat komunikasi antara kita dengan lecturer sesebuah universiti itu kalau boleh bawa kita bawa lah ya. Uh, semasa ini adalah Uh, kita punya performance sewaktu kita ditemuduga itulah ya. Yeah. Uh, pakaian kita, suara kita, macam mana kita bercakap, intonasi kita, body language dan sebagainya itu dinilai sewaktu semasa temuduga. Termasuk juga emosi. Jangan menangis <laughs> ataupun janganlah kita attract dengan seronok sangat dengan interviewer tu, kita gelak kuat dan sebagainya nampak sangat kita tak sopan. Okey, yang selepas ni biasanya untuk sesi-sesi kita ni biasanya kita jarang buat ya. Tapi kalau kita mohon pekerjaan misalnya mungkinlah uh, kita akan ini ini persediaan kita sendirilah selepas temu duga ini mungkin kita nak uh, review balik diri kita. Kita jawab apa tadi? Uh, dosting kan? Apa yang kita jawab? Apa lagi penambahbaikan yang kita perlu buat? Jadi benda-benda ni, tip-tips ni kita kena tulislah uh, as a reflection to ourselves setengah-setengah kalau yang yang nak apa nama hak ni tidak ada dalam sesi apa HLP ni ya biasanya tak ada lah selepas ni biasanya jarang berlaku tapi kalau orang yang apply for private apa nama uh, application for job dan sebagainya mungkin dia akan say thank you uh, selepas temuduga itu ya uh, ya yeah. Okay. next one adalah panel temuduga ini panel temuduga biasa biasanya dalam odd numbers. Kenapa odd numbers? Sebab senang. Nanti bila habis sesi tu kita senang kita buat a uh, boleh dibuat secara kita tengok berapa orang yang rasa sesuai untuk orang ni kita akan vote. Ah uh, jadi mungkin semua orang bersetuju, mungkin dua orang bersetuju, seorang tak bersetuju so dua orang akan menang. Ah uh, jaranglah kita bubuh dua orang ya. Jarang kita bubuh dua orang. Tapi mungkin juga boleh jadi dua orang. Dan satu lagi, kita kena faham panel temuduga ni bila kita masuk tengok-tengok Eh jiran ataupun tengok eh my old friends duduk dalam tu Jadi janganlah kita duduk mesra alam lebih-lebih pula dengan dia apa Kita kena jaga kesopanan kita itu dan berbahasa kita itu kita kena jaga ha, Dan kita kena faham walaupun mereka itu orang yang kita kenal Tapi keputusan mereka adalah utama ya, How you perform waktu panel, uh, waktu sesi temuduga itu sangat penting jadi uh, tak payahlah kita duduk pi lepas-lepas interview itu duduk mesej-mesej dia pula lagi lah ataupun sebagainya. Sebab itu uh, panel temu duga ini rahsia ya. Sebab itu uh, bila kita dapat suat kita tak tahu siapa yang akan interview kita. Tetapi interviewer dapat senarai nama. Siapa orang yang akan hadir temu duga. Dan satu lagi yang saya nak sebut uh, katakanlah ya kita Hmm, apa nama dapat surat dapat surat itu kita kena pastikan bahawa dalam panel-panel uh, itu memang orang-orang yang telah berpengalaman ya orang yang memang pakar dalam bidang bidang uh, yang yang kita nak mohon ya dan memang mereka ini disusun ya uh, biasanya kita akan susullah panel panel kita ini mengikut hari-hari tertentu uh, siapa yang akan uh, apa nama akan akan hadirlah dan sebagainya ya Okey, next one adalah uh, tips lah. Yang sebagai tips ni saya rasa untuk perempuan semua amat faham. Jadi bila kita buat, kita kena buat latihan. Macam macam mana kita nak buat latihan? Um, uh, penama pepatah bahasa Inggeris mengatakan bahawa practice makes perfect kan. Jadi buatlah latihan. Buat latihan ni uh, kita boleh mohon bantuan rakan-rakan ya untuk Kita buat mock interview. Jadi carilah kawan-kawan yang mungkin ada pengalaman ya yang telah pun Uh, memperolehi pekerjaan tersebut ataupun memperolehi beasiswa tersebut ataupun telah kawan-kawan yang dah selesai pengajian ya. Jadi saya rasa we for you ni mungkin boleh bantulah ya. Jadi latihan-latihan itu perlu dibuat. Walaupun kita sebenarnya mungkin uh, dah pandai bercakap, kita pandai bercakap tapi kadang-kadang bila latihan tu tak cukup, kadang-kadang demai agak darah gemuruh tu. Uh, jadi latihan-latihan ni kalau nak buat secara kendiri mungkin you boleh record sendiri, you boleh buat depan cermin dan sebagainya. Ya jadi uh, itu antara benda lah ya. Satu lagi yang kedua saya tulis di sini adalah persediaan awal. Janganlah uh, bila dapat dapat-dapat surat bahawa kita ni shortlisted untuk interview. Uh, mungkin dia bagi masa saya tak pastilah sekarang ni berapa mungkin dua minggu dan sebagainya. Kita buat last minute eh, terutamanya proposal ataupun uh, katakanlah nak buat micro teaching ya. Eh. Uh, contohnya tak buat, tak buat. Esok nak temu duga malam ni baru sketch, sekeping je. Sekeping sahaja proposal. Uh, jadi sayanglah ya, eh, kita tak bersungguh-sungguh sebab satu langkah lagi kita dah nak dapat tapi kita tak mengambil benda itu secara serius. Jadi kita telah pun sebenarnya uh, melepaskan peluang untuk diri sendiri dan mungkin kita victimize kawan-kawan lain yang sepatutnya mungkin lebih sesuai untuk dapat ya tapi kita tak buat persediaan awal kita tak terpilih ya dan satu lagi untuk mengelakkan rasa takut rasa bimbang dan sebagainya kita hadir awal lah ya kalau dilakukan secara dalam talian make sure you all boleh dapat internet yang elok ya Uh, dan try lah buat connection itu awal Janganlah orang dah start tu Baru kita nak masuk Jadi orang kadang-kadang tak pergi masuk ya. Uh, ataupun kalau buat di lokasi Face to face Hadir lebih awal Kalau tak boleh hadir Tengok balik uh, surat panggilan itu Siapa urus dia Hubungi dan maklumkan ya. Mungkin ada sesuatu uh, Yang tak dapat hadir pada masa-masa tertentu Maklumkanlah lebih awal Mungkin atas budi bicara dia Mungkin dia boleh tukar sesi ya. Itu terpulanglah pada urus setia tersebut ya. Uh, satu lagi uh, ni juga ya tips-tips temuduga ini kita hindari overconfident. Overconfident ni kadang-kadang membunuh kita sebenarnya ya. Sebab kalau kita overconfident kadang-kadang dia akan terkeluar sikap arrogant. Macam sombong. Uh, macam dia boleh buat semua. Research dia ni lah boleh ubah orang. Uh, kalau orang tanya apa projek yang telah pun dibuat oleh cikgu contohnya Jadi kita nampak oh saya lah buat projek ni di sekolah Jadi kalau boleh kita uh, hindari menggunakan perkataan-perkataan I all the time Tapi mungkin uh, you boleh cerita sikit lah kami di sekolah uh, Dan di mana you sebenarnya ya? Di mana you dalam projek yang you buat tu Sekejap saya akan masuk sikit lagi Okay, uh, hindari lewat dan hindarilah menggunakan perkataan-perkataan Ataupun body gestures yang kurang sopan Ataupun cara berpakaian yang kurang sopan eh, Sebab itulah penampilan kita ni uh, sangat penting ya uh, Cara potong rambut dan sebagainya itu akan memberi Apa nama kata uh, Feedback ataupun maklum balas kepada panel itu Siapa kita lah ya Kadang-kadang mungkin dia tak berkenan dan sebagainya Dia tak pilih kita ya Okay, saya share sikit ya jenis-jenis soalan soalan-soalan temu duga ni lah. Ya, soalan-soalan yang ada soalan jenis klasik, ada soalan yang berasaskan sikap ataupun pelakuan kita ataupun berasaskan situasi. Jadi soalan-soalan yang tradisional ni dia mungkin akan tanya macam saya sebut tadi lah. Ya. Saya tak tahu lah masa pun mungkin tak cukup ya kalau saya kata okey cikgu uh, boleh tak terangkan sikit tentang diri cikgu? Uh, soalan dia tanya, soalan yang macam ni soalan tradisional lah Okay, at least introduce yourself uh, Kan, jadi apa agaknya yang kita nak Nak terang tentang diri kita uh, Okay, saya bagi ini ini antara Ini, ini antara method ya, ada banyak lagi method-method lain Yang mungkin daripada pembacaan Ataupun pengalaman tuan-tuan dan perempuan Yang tuan-tuan dan perempuan dah pun jumpa ya Ini saya bagi tips ni, kita boleh guna method PAUSE PAUS ni um, dia dia adalah akronim ya. sebenarnya dia adalah akronim yang kita boleh gunakan so macam soalan saya tanya tadi please introduce yourself tolong perkenalkan diri anda ha nah, okay. kalau saya uh, apa kalau saya boleh lah uh, dapat respon sikit cikgu Suhaidah ada kat sini <laughs> cikgu Suhaidah can you please introduce yourself in a very simple way Haa katakanlah ya, Contoh macam tu nak try tak cikgu Suhaidah Okay tak apa Kalau kita nak Kalau kita nak menjawab soalan yang macam ni Kita just ingat P-A-W-S method okay? P tu dia stand untuk Professional profile Professional profile A uh, dia adalah untuk academic history W untuk Working experience dan S adalah untuk skill. Jadi kita boleh uh, menerangkan. Jadi saya uh, ialah guru fizik ya. Saya adalah seorang guru fizik uh, yang telah pun mengajar uh, selama 10 tahun ya di sekolah sekian-sekian for example. Kemudian saya telah memperolehi ijazah pertama saya daripada universiti ini berkhususan khususan saya sekian-sekian. Uh, uh, dan Uh, kemahiran saya adalah uh, meng mengajar menggunakan apa uh, nama uh, komputer ya mungkin kita tak mau pakai dah peralatan-peralatan yang yang uh, agak klasik kita akan guna benda-benda yang mungkin advance sikit uh, tentang fizik ini jadi itu cara jawabnya eh jadi hindarilah bila orang tanya uh, boleh tak introduce diri oh saya adalah ibu kepada empat orang cahaya mata. Jadi perkataan benda-benda yang tidak ada kaitan langsung tentang professionalism ataupun apa yang kita nak apply itu tak perlu kecuali kecuali kalau kita nak emphasize bahawa kita ini uh, orang yang very multitasking, orang yang boleh buat kerja uh, dalam keadaan-keadaan single parents pun contohnya single parents pun anak ramai pun boleh buat yang tu then you introduce kalau you rasa benda itu akhirnya akan memberi jawapan yang negatif ataupun persepsi negatif kepada orang seolah-olah panel akan rasa dengan harapan bila kita sebut itu panel akan rasa simpati then you don't say ha, ya jadi gunakan PAWS method ini P itu adalah professional profile you siapa you adalah seorang apa-apa apa pekerjaan -apa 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 you lah ya yeah. professional profile you kemudian academic history you ha, mungkin you nak abang ya dalam academic history ataupun professional profile ni saya pernah menjadi jurulatih bawa pelajar ke olympiad ya yeah. matematik olimpiad di Jakarta for example do will be your professional profile kemudian working experience you ya yeah. ha, berapa lama dah mengajar you involved dengan apa dan juga kemahiran-kemahiran serta kepakaran kita dalam bidang tersebut jadi itu cara nak jawab soalan-soalan tradisional ataupun soalan yang klasik begitulah ya. Jadi dalam dalam internet ni sebenarnya dah banyak ya, banyak soalan-soalan yang telah pun diberikan. Satu lagi soalan yang berasaskan sikap, dia nak tahu you punya sikap sebab daripada soalan yang jenis macam ni tadi inilah yang akan drive the panel to a uh, sikap-sikap yang saya sebut, keyakinan diri, uh, apa nama Uh, toleransi dan sebagainya itu akan boleh dicongkil melalui apa nama soalan yang berasaskan sikap ini. Jadi mungkin ya mungkin tuan-tuan dan perempuan cikgu-cikgu uh, boleh menggunakan apa nama uh, ka ka method ni. Jadi ka method ini uh, ada ramailah yang mengatakan bahawa ka method ini uh, dia sebenarnya lebih kepada a uh, konteks eh yeah. konteks ataupun challenges ya yeah. C tu konteks ataupun challenges kemudian A adalah action dan R adalah result yeah. jadi R adalah result jadi mungkin dia akan tanya uh, boleh tak yeah. dia nak dia nak tanya soalan tentang kita punya sikap ni eh yeah. Uh, sepanjang perkhidmatan Contoh saya bagi contoh soalan Sepanjang perkhidmatan cikgu lah Di sekolah boleh tak uh, ceritakan Atau kongsikan kepada kami Apakah saat yang paling mencabar Sepanjang perkhidmatan So nak jawab soalan macam ni Sebab dia nak tahu you punya sikap kan? Sikap ya uh, Sebab it come back to yourself How you react to the situation Jadi kita pun jawab ikut Uh, kita akan terangkan balik apa challenges dia konteks dia macam mana apa yang paling mencabar mungkin you akan ceritakan paling mencabar apabila ni contoh ya contoh uh, mencabar mengajar PDPR di sekolah yang sangat terhad eh? dia punya apa nama internet ataupun pelajar-pelajarnya daripada latar belakang yang uh, sukar mendapat mendapat apa uh, talian uh, website ini Kemudian action, action you kena cerita diri you. What do you do? You as a teacher what do you do? Uh, untuk mengatasi kompleksiti atau challenges study ya you know? uh, Dan result dia you ceritalah. Uh, finally apa yang berlaku ya? Yeah? Apa yang berlaku? kerana di situ dia akan nilai balik oh maknanya you ada sumbang, you memberi satu sumbangan dan menunjukkan bahawa you ni ada kemampuan untuk mengatasi sesuatu challenges ataupun kontak-kontak setentu itulah ya. Jadi uh, itu antara jenis-jenis soalan. Next one berasaskan situasi. Dia akan bagi situasi ya. Biasanya kalau orang yang nak naik pangkat dia akan bagi. Okey katakanlah uh, tuan dipilih untuk menjadi seorang pensyarah ya di IPG Campus Darul Aman. Apa agaknya yang akan dibuat? kalau macam untuk temuduga untuk dapat HLP ni mungkin dia tanya okay after five years lepas selepas lima tahun dan anda telah memperolehi apa nama uh, PhD ini apa agaknya yang akan cikgu buat? Ha, jadi soalan-soalan yang berasaskan situasi ini juga boleh kita jawab uh, mengikut method K ini ya mengikut method K ini sebab kita kena ingat bahawa kita nak menceritakan apa impak yang kita boleh bagi kepada organisasi ataupun kita boleh bagi kembalilah kepada uh, apa nam, uh, sekolah misalnya ataupun kepada kementerian. Jadi antara contohnya macam malam inilah ya kebanyakan uh, yang yang uh, mengetuai JPPI ini adalah pensyarah-pensyarah daripada FPJ Campus Darul Aman yang telah pun uh, berjaya ya dalam dalam bidang mereka dan mereka sekarang membuat uh, sumbangan semula ya membuat sumbangan kepada masyarakat kepada rakan-rakan uh, pendidik lainlah supaya kita sama-sama boleh mendapat ilmu yang kita dengkaki ya uh, itulah antara jenis-jenis uh, soalan yang saya rasa uh, yang biasanya yang biasanya ditanya sebab kebanyakan soalan-soalan ni kita boleh kita dah boleh jangka dah ya kita dah boleh jangka kita boleh dah uh, Orang kata predict Cuma sejauh mana persediaan kita Dan sejauh mana kualiti jawapan kita itu Sebab kadang-kadang Kita tak tahu pun Kita tak tahu pun method-method yang ada ni Kita main hentam promo je jawab ya? Kita main ikut score je jawab Jadi jawapan kita itu uh, Tak ada substance lah ya? Orang kata tidak Tidak begitu memberi uh, Mungkin tidak memberi keyakinan Ataupun longgar Ataupun tidak begitu kemas Ya itu antara perkara-perkara yang saya rasa yang kita boleh uh, praktis ya, praktis dengan kawan-kawan dan sebagainya. Ini mungkinlah ya, ini adalah antara kaedah-kaedah temuduga yang saya dah sebut ya tadi dia boleh jadi bersemuka, bersemuka dia akan panggil lah ya kita ke lokasi tertentu ya ataupun dia tak panggil je, dia melalui panggilan telefon sahaja phone interview sahaja. benda ini juga boleh berlaku ya. Sekarang ni swasta banyak buat uh, phone interview. Tapi phone interview ni biasanya dah dah kepada fasa-fasa yang banyaklah ya. Mungkin fasa yang terakhir dia buat phone interview saja ya ataupun uh, dia dah, dah dah puas hati ya. Uh, boleh juga secara dalam talian menggunakan Skype ya. menggunakan GM dan sebagainya lah macam-macam peranti perantinya lah ya dan juga uh, mungkin ya dalam dalam keadaan tertentu dia bagi uh, kumpulan ya, bagi kumpulan dia nak lihat juga macam mana kita punya kooperasi cooperation toleransi kita uh, untuk menyelesaikan sesuatu tugasan ataupun satu permasalahan yang diberikan ini. Kumpulan ni biasanya kita lihat kita akan uh, untuk enrol lah untuk enrol student biasanya untuk pelajar APG juga untuk pelajar-pelajar yang kita nak tajau untuk JPA ya untuk yang uh, sambung belajar bawah MARA dan sebagainya dia biasanya dia pecah ya ikut kumpulan-kumpulan tertentu untuk lihat sejauh mana uh, kita akan uh, participate dalam kumpulan tersebut. Ada setengah orang dia duduk diam saja. Dia tidak memberi apa-apa sumbangan langsung. Ha, itu juga akan uh, memberi markah-markah tertentu lah. Okay. alright. Uh, Saya rasa sampai kat situ kot yang sesi untuk malam ni. Mungkin kita boleh kita boleh buka untuk soal jawab. Sekarang dah pukul 10.12. Uh, okay. Dok, uh, Cikgu Jun. Okay kah? Mm, okay, Dr. Okay. Okay. Eh. <laughs> okay, kita buka ke kepada sesi soal jawab. Uh, kalau ada antara rakan-rakan yang ingin eh, bertanyakan soalan. Saya boleh stop sharing lah, saya stop sharing. ah uh, Okey ada. Mungkin boleh bertanyakan secara uh, terus kepada doktor ataupun uh, ni tadi saya baca sedikit lah dekat ruangan chat. Uh, okay, Sir S ni dia cakap pasal Star Method. Uh, mungkin boleh kongsi sikit tak, Sir? Saya pun nak dengar juga ni ha. oh. uh -uh. Star, star method ni uh. Star method ni lebih kurang lah juga macam dengan PAUSE tadi ni oh. uh, uh, Dia pun lebih apa nama dia ada abbreviation Abbreviation tertentu juga ya? Dia ada Abbreviation tertentu yeah. juga uh, Cuma saya tak berapa ingat paling-paling banyak semua Untuk dia punya abbreviation tu Kalau kita mungkin kita boleh Tengok dia Uh, star ni biasanya S tu biasanya situation lah ya Task, action dengan result Dia lebih kurang macam pause tadi lah juga Ataupun call tadi Jadi maksudnya Bila kita jawab nak pakai star met, uh, method tadi ni Kita kena masukkan diri kita dalam satu situasi Ataupun dalam satu konteks Macam, macam saya kata tadi uh, Soalan kata Okay boleh tak cikgu ceritakan Apakah projek yang cikgu pernah buat Yang boleh menyokong kajian cikgu Ha, so maybe you pakai the star method. Jadi you akan kata saya pernah menganjurkan satu projek peringkat daerah. Ha, so you ceritakan the situasi. Ha, task yang diberikan itu apa dalam cerita tersebut, dalam projek tersebut. Lepas tu action tu is where you are. Ha, di mana kita berada dalam projek tersebut dan dia punya result. Ha, dia punya result itu apa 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 result yang kita yang kita dah yang kita dapat daripada tu biasanya result tu you have to uh, give something yang something yang convincing lah ya yeah. something yang convincing uh, kepada uh, kepada panel yang yang bertanyakan soalan kita, pada kita katakanlah mungkin mungkin apa nama uh, dia berjaya ataupun mungkin dia tak berjaya so you buat sedikit reflection uh, atas ke melalui projek tersebut saya perlu membuat sedikit penambahbaikan so the the next r tu adalah reflection ya uh, jadi kita kita akan kita akan nampak uh, soalan kita jawapan kita itu sangat berstruktur dia akan memberi impak jadi sama ada nak pakai star method atau car method ataupun pause method tadi ni boleh saja ya sebab dia dia menunjukkan di mana kita berada dalam situasi-situasi tersebutlah ya jadi se S tanya. Ni cikgu Ani ah, Noraini tanya. Oh okey. Nah, star tu saya dah habak lah tadi nah. Star tu actually you boleh Google je. Star actually stand for situation. S the first S tu stand for uh, situasi. Ya. Huh? Kemudian uh, T tu task, task apakah tu tugasan yang diberikan lah ya pada konteks tadi apa tugasan kita dalam konteks tersebut. Kita jadi cikgu panitia ke, kita hanya jadi benda hari ke dalam projek yang kita nak buat tu ataupun tengok aja, <_E>, kan. Uh, ataupun uh, lepas tu are the next a itu action lah ha, action apa yang you buat ya kalau you jadi bendahari apa yang you buat kalau you jadi uh, apa nama orang yang menguruskan ataupun uh, buat projek itu uh, nak berhubung dengan macam sign katakanlah you nak nak berhubung dengan uh, pusat falak you nak tengok uh, apa astronomy misalnya nak pang, nak pakai balik all the apa nama uh, the uh, peralatan peralatan teleskop dan sebagainya you ceritalah your action deh kalau kita tipu, orang boleh tahu ke kita tipu. Very genuinely in in an interview orang boleh detect. Oh, sebenarnya ni tak pay sebab orang akan tanya, tanya, tanya lagi panel ya. So the next R adalah result dan uh, dan R yang terakhir adalah reflection ya. Ada setengah-setengah kalau ni dia tak tanya pun uh, dia tak cerita dah reflection tu. Dia cukup kalau ke tu dia setakat uh, apa orang kata uh, result sahaja ya yeah. result sahaja Okay, Cikgu Emma tanya, boleh ke pakai baju kurung sama blazer? Okay, setakat-setakat kita ni pakai baju kurung, pakai blazer, okay tak ada masalah. Jangan pakai baju kurung batik dengan blazer. Ha. <tik> batik tak pakai blazer tau. Kalau kita pakai batik, kita tak perlu pakai blazer. Tak kenal dia kalau kita ikut garis panduan uh, pemakaian pun ya eh, boleh lah balik garis panduan tu dalam apa nama buku-buku rujukan dan sebagainya ataupun uh, apa nama surat pekeliling ya eh, dan telah disebutlah tata cara berpakaian paling cantik kalau uh, kalau nak pakai apa nama setengah-setengah tu pakai baju plain kan ha pakai baju plain dengan blazer ya eh, tak ada masalah okey lain-lain ada lagi tak soalan ramai cikgu-cikgu muda ni teruskanlah Berjuang untuk Menyambung pengajian Satu lagi soalan orang akan tanya Kalau kami tak bagi biasiswa uh, Adakah cikgu akan sambung belajar ha, Itu soalan situasional You nak sambung belajar tak So nak jawab apa kalau soalan yang macam tu <laughs> Okey, Cikgu Khairul Anwar tanya Assalamualaikum Doktor Kalau kita ada buat sumbangan dengan agensi selain KPM Contoh pihak JAKIM Kena ada bukti bertulis ke macam sijil ah, Cantik lah Itu added value ya Kalau kita buat sumbangan dengan agensi lain tu Sangatlah bagus sebenarnya ya Ada beberapa merit yang diberikan Uh, seboleh-bolehnya kalau kita buat uh, sumbangan dengan agensi luar itu apa benda sahaja dokumen itu related dengan apa yang kita nak ditemuduga uh, janganlah kata kita buat sumbangan dengan satu agensi lain tak ada kena mengena langsung dengan kita punya uh, kajian kita uh, begitu sebab dia ada impak lah ya sebab dia tak ada connection ya? tak ada connection pula tak, tak kenal lah Okey, cikgu cikgu Jun ada apa-apa lagi tak? Semua dah faham, saya rasa insya-Allah. Dan satu lagi mungkin ada orang yang nervous. Bagaimana cara kita nak mengatasi nervous di depan orang ni? Uh, antara satu benda yang mungkin yang boleh boleh saya kongsi adalah you just smile. You just smile, bertenang dan kita senyum. Bila kita senyum, kita punya endorfin, hormon kita untuk menenangkan itu secara natural akan keluar. Ya, dia akan keluar. Jadi kita akan rasa lebih lebih tenang lah ya, bila dalam keadaan itu. Jadi insya Allah saya rasa saya berkeyakinan penuh lah uh, tuan-tuan dan perempuan boleh menjalani temuduga dengan dengan apa nama kata uh, dengan tenang, dengan berjayanya. Oh, ni ada soalan. Ya, ada belanja. soalan lagi tu. doktor. Uh, oh, Aku ni ada sambung belajar. belajar. Ada SLP dengan tanpa SLP. Ha. Ada SLP tanpa SLP. Tanpa SLP maksudnya kita guna duit sendiri lah. Kita dapat duit sendiri. Uh, kita guna duit sendiri belajar tak ada cuti. Boleh jadi macam tu lah. Ha. Jadi kalau ada HLP macam saya sebut tadi kalau ada hadiah latihan persekutuan itu atau pelajaran itu tuan-tuan dapat tuan-tuan mungkin boleh pilih sama ada bercuti dengan gaji penuh ataupun uh, tidak ada cuti bergaji penuh dia, dia, dia bayar untuk yuran pengajian kita ya. jadi uh, ada, ada pro and cons lah kalau kita buat Uh, tanpa cuti tu biasanya macam saya sebut tadi uh, Tempoh dia lebih panjang ya Tempoh dia lebih panjang Kalau dengan cuti ni dia bagi 3 tahun sahaja Setakat-setakat ni 3 tahun sahaja uh, Kalau 3 tahun tu um, mm, You kena habis ya Sebab tu ada ada beberapa orang rakan-rakan pensyarah Habis 3 tahun balik semula Dah habis dah ya Habis 3 tahun balik semula nak viva Bila, bila dah lepas 3 tahun Eh, uh, advantage yang kita dapat untuk sambung belajar ya. Ni ini ni tuan-tuan dan kena tahu sebab tu kena baca juga sikit tentang perintah dalam dalam apa nama perintah am cuti belajar dan sebagainya benda-benda ni ada. Bila dia balik dia nak pi viva. Bila nak pi viva pihak pengurusan tak boleh lah bagi lagi cuti uh, of record ya cuti tanpa rekod tak boleh applicable dah lepas 3 tahun itu. Dia kena mohon kalau macam pensyarah di IPG dia kena mohon uh, cuti rehat tahunan dia lah CRT dia untuk viva. Kalau di sekolah maknanya lepas 3 tahun balik tak habis juga viva tu nak berturut tak selesai dalam tempoh 3 tahun tu maka you kena ambil lah cuti rehat khas CRK yang you all dapat 10 hari tu. Ha, ya? Tapi kalau sebab itu diberi tempoh 3 tahun tu You have to complete all Kena selesai semua Kena selesai sampai viva lah maksudnya ya? Di situ Mas, uh, Ada tak yang saya tak, tak jawab? Saya harap uh, se S tadi saya dah jawab apa Beza sambung belajar ada SLP dengan tak ada SLP uh, Saya dah jawab Okay nah. Salam doktor, boleh tahu dengan lebih mendalam dengan kelebihan 60HRT sepenuh masa dan separuh masa Yang ni saya sebut tadi lah Kalau separuh masa ni Maknanya uh, masa yang diberikan tu lebih panjang daripada sepenuh masa Mungkin sampai 5 tahun 5 ha, tahun tapi you buat part time You buat part time ni, you mengaji part time Tetapi mode di universiti Kita akan ikut sama macam kalau buat kalau buat EDD contohnya kalau buat EDD katakanlah ni saya bagi uh, boleh faham kot nak apa maksud saya ni kalau uh, di universiti kita ikuti EDD uh, kalau kita buat part time maknanya depa bagi HLP dan juga universiti akan bagi masa 5 tahun macam tu tapi kalau sepenuh masa dia akan bagi 3 tahun sahaja tapi kalau nak ikuti uh, coursework kita akan ikuti sama juga dengan orang yang full time. Dia tak ada lah kata ni is, cuma tempoh masa yang lebih panjang lah. Eh, tempoh masa yang lebih panjang dan kena tengok balik dalam uh, surat perjanjian kita. Biasanya yang separuh masa ni dia tak banyak privilege. Dia tak dapat lah macam elang buku dan sebagainya tu dia tak ada. Jadi sebab itu uh, kalau tak selesai bayaran balik dia tu kurang berbanding dengan Uh, orang yang full time uh, yang tiga tahun itu. Huh? <laughs> Ada apa-apa lagi tak Dr. Ju yang saya tak jawab? Uh, okay, kalau saya tengok ni Sekejap eh uh, Cikgu Noshimah tanya, Assalam Dr. apa antara contoh jawapan kalau tak dapat SLP kita masih akan sambung atau tidak? <laughs> Uh, dia sebenarnya nak tengok you punya determination. Kalau tak sama, tak kalau tak kalau tak dapat HLP nak sama belajar tak? Dia nak tengok kesungguhan kita mencari ilmu sebenarnya. Ya, yeah? kalau you rasa a uh, nak habaq kata nak juga is okay. Habang je jelah kata kalau lepas tu result dia keluar you tak dapat pun you tak you tak dapat kata HLP tak dapat tapi you tak sambung you tak sambung pun tu tak ada apa pun tak berdosa apa pun lah tapi berdosa lah bohong ni apa <laughs> uh, tapi soalan itu nak melihat sejauh mana kita punya determination untuk mencari ilmu ya biasanya dia akan tanya kesungguhan kita untuk mencari ilmu sebab tak semestinya uh, dapat HLP. Biasanya orang tanpa kadang-kadang ada juga ya rakan-rakan kita yang sampai kawan-kawan saya yang yang dah bersara pun ya dia buat juga sendiri sebab apa dia nak cari ilmu. Dia nak cari ilmu untuk apa? Untuk diri dia dan untuk masyarakat sebab mungkin lepas ni dia boleh pergi lagi memberi sumbanganlah keilmuan tersebut ya kepada masyarakat dan sebagainya. Jadi itulah apa nama mungkin juga antara uh, tujuan kita lah, tujuan asal kita untuk sambung belajar jawapan selamat macam saya abang tadi lah. Kita kata saya akan teruslah dengan pengajian tersebut ya. Kita akan mesti terus. Uh, Sir S tanya maksudnya anugerah master atau PhD sama saja. Apa maksudnya di sini? Saya kena ada further question lagi lah pasal ni saya tak faham. Anugerah master tu apa? Cuti apa Apakah? Apa yang Sir S? Boleh, boleh je tanya. Mungkin boleh terangkan kot apa maksud uh, soalan ni uh, kepada yang berkandil mm -mm. Yang bawah-bawah tu doktor? Uh, boleh doktor nak jawab? Oh banyak oh banyak <laughs> uh, Salam doktor contoh sana batuk masa ini. Boleh tak kita atau minum sekejap? Oh boleh je. Katakanlah you batuk kan? Batuk kalau keadaan sekarang ni batuk-batuk bergejala tu. Ha hati-hatilah juga. Pakai mask dan maklumkan uh, kata katalah you batuk. Batuk yang bukan covid lah ya. You masuk dalam sesi tu bolehlah maklumkan kata saya minta maaf saya batuk eh, dan saya terpaksa Uh, apa nama makan strepsil tapi sebaik-baiknya tu usah ada benda dalam dalam mulut kita sebab nanti kita nak bercakap sangat susah dia dia mengganggu kalau nak minum tu tak ada masalah minum tak ada masalah sebab kadang-kadang kering tekak kan okey doktor nakin tanya doktor apa jawapan paling sesuai sekiranya panel tanya adakah anda akan melanjutkan pelajaran sekiranya tidak diberi SSP ya soalan tadi ya saya kata tu yang paling bagus saya saya jawab ya saya akan meneruskan pengajian ini walaupun tanpa HLP kerana saya sangat berminat untuk uh, ataupun kita akan kata uh, dia akan tanya biasa soalan-soalan macam ni soalan-soalan macam ni nak you how how are you going to convince them sebaik-baiknya kita nak HLP tu kan kita nak jadi kita kena katalah uh, saya saya perlu sangat HLP ni sebab ah ha, you kena masuk balik sama ada nak pakai car tadi ke pause tadi. You mungkin boleh kata pause. Tadi you nak habak professional ah uh, you punya professional career you setakat ni apa sumbangan you dah kepada pendidikan. Ha, contohnya sebab itulah saya perlu dapat ah uh, HLP ini sebab saya perlukan masa untuk memberi fokus pada pengajian saya. Ah ha, itu jawapan jawapan yang perlu sebab kalau you bagi jawapan kita um, tak dapat pun tak apa saya nak sambung belajar agak Jadi dia tak oh maknanya you are not that keen for the HLP maknanya kita tidak begitu keen untuk mendapat HLP dan panel kan kata oh maknanya dia ni boleh sendirilah ya? biar ah ha, itu itu pandangan saya ya kalau kita nak HLP tu maknanya you kena jawab yang memberi jawapan sehingga meyakinkan uh, penemuduga bahawa Orang ni sepatutnya kita anugerahkan dia hadiah latihan itu dengan sumbangan-sumbangannya Mungkin you boleh ceritalah what you have done, ya, working experience you Apa yang you dah memberi sumbangan kepada dunia pendidikan ini, berapa tahun dah bekerja Dan mungkin you terlibat dengan penulisan buku-buku teks dan sebagainya Inilah masa untuk you untuk misalnya diberikan anugerah itu terhadap kecemerlangan ataupun sumbangan yang telah dibuat oleh uh, seseorang pemohon tersebut. Uh, okay. Uh, okay, Doktor. Okay. okay uh, kita pun dah sampai ke penghujung dah ni, 10.29. Uh, terima kasih kepada uh, Doktor sebab banyak pongsian tentang tip temuduga. Sebenarnya mengingatkan saya juga masa saya interview dulu. Uh -huh. uh, saya pun kena uh, speak in English jugalah doktor. Hmm. Nah, sebab kita ada practice kan memang kawan-kawan ada beritahu kena standby hmm. jugalah. Jadi kita pun berlaku depan cermin kan. <laughs> Teringatlah juga bila doktor Citi ni. Kita <laughs> teringat masa sama masa saya pula yang apa interview dulu. Okay uh, terima kasih saya ucapkan kepada Dr. Haji Amani atas perkongsian tip tadi. Okay sebelum tu kita akan ada uh, sedikit tayangan sijil. Kenapa yang sijil? Okay saya jemput Cikgu Izzat untuk meneruskan Terima kasih, terima kasih. Terima kasih sekali lagi kepada doktor atas kesudian perkongsian pada malam ini. Uh, semoga ilmu yang disampaikan atau tip-tip yang disampaikan tadi uh, dapat mengalir menjadi manfaat buat kita semua insyaAllah. Uh, Okey, seterusnya uh, Alhamdulillah kita pada sahabat ke penghujung. Saya mewakili ahli jawatan we for you uh, Memohon ampun dan maaf anda ada terhadap kata Atau kekurangan daripada pihak kami. Okey, kita akan berjumpa lagi pada waktu yang seterusnya pada hari lain ada waktu yang pada masa yang sama untuk aktiviti yang seterusnya. Okay, kita tutup majlis ilmu ini dengan kifarah dan surah al-as. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua atas kesudian untuk menonton pada malam ini. Sekian terima kasih daripada saya. Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Wani. Oh, terima kasih semua. Terima kasih. All the best. Tania uh, JPPI, Tania we for you. Terima kasih doktor. Sama-sama. Terima kasih Dr. Ain. Doktor Ain ada tadi. Terima kasih semua ya. All the best insyaAllah saya dah uh, panjangkan kepada Dr. Nizam nanti powerpoint tu lah sebab ada orang minta tadi kan nanti uh, apa nama mungkin urus dia akan masuk belas masuk dalam uh, kumpulan bulan prospen Okay ya, Assalamualaikum Waalaikumsalam, Waalaikumsalam.